Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah bersama saya pada hari ini Muhammad Ridha bin Muhammad. InsyaAllah kita akan sama-sama membincangkan berkaitan dengan ilmu-ilmu daripada sudut Al-Quran dan juga Al-Quran. Jadi insyaAllah kepada para pendengar, para penonton, sekiranya anda masih belum subscribe channel saya, boleh tekan button subscribe di bawah dan juga boleh komen di ruangan komen sekiranya ada ilmu-ilmu ataupun soalan-soalan yang ingin saya kongsikan dalam video-video yang akan datang. Boleh silakan komen di ruangan komen di bawah. Jadi insyaAllah hari ini kita akan membincangkan mengenai bab ahkam an-nun sakinah wat tanwin, iaitu bab hukum-hukum nun sakinah ataupun nun mati, nun sukun dan juga tanwin. Jadi kita tahu nun sakinah dan juga tanwin ini mempunyai hukum yang sama. Sekiranya nun sakinah bertemu ba, maka sama hukumnya tanwin bertemu dengan ba. Kerana kita tahu juga tanwin ini adalah nun sakinah zaidah. Nun sakinah juga. Tanwin ini termasuk juga dalam nun sakinah. Jadi kita lihat apakah yang dibincangkan di dalam kitab Taqrib Al-Ma'ani. Okey, saya bacakan matanya. Wa kulluhum at-tanwin wan nun adghamu bila gunnatin fil lam war ra liyajmula wa kullun biyanmu adghamu ma'a gunnatin wa fil wawi wal ya dunaha khalafun tala wa indahuma lil kulli azhir bi kalimatin makhafata ashbahil mudha'afi asqala. Okay, jadi kita dapat lihat di dalam perbincangan ini yang pertamanya adalah disebut wa kulluhum at-tanwin wan nun. Okey, jadi semua ittifaq, semua qurra yang 7, semua qurra imam yang 7 membaca tanwin dan juga nun sakinah secara idgham bila gunnatin, secara idgham bila gunnah fil lami war ra liyajmula. Okey, potong kat sini kita sampai sini pada bait yang pertama, iaitu dibaca idgham bila gunnah pada huruf lam dan juga ra. Seperti mana yang disebut ditulis di bawah ini, semua qurra yang 7 bersepakat untuk mengidghamkan nun tanwin dan juga nun sakinah tanpa gunnah pada huruf lam dan ra. Sebagai contoh, idgham ni maksudnya kita masukkan nun sakinah dan tanwin itu kepada huruf selepasnya tanpa dibaca gunnah. Kita tak baca panjang lah. Jadi contohnya tanwin bertemu lam, saya letak di sini, hudal lil muttaqin. Hudal. Kita tak baca panjang. Kita tak baca hudal, tak baca gitu. Jadi kita masuk saja pada lam tanpa gunnah. Idgham bila gunnah namanya. Hudal lil muttaqin. Ataupun contohnya nun mati bertemu ra, mir rizq. Mir terus masuk pada ra tanpa dipanjangkan. Okey. Kemudian wa kullun biyanmu adghamu ma'a gunnatin wa fil wawi. Okey, kita potong sini dulu. Wa kullun biyanmu adghamu ma'a gunnatin, dan semua qurra juga sepakat pada huruf yanmu. Yanmu apa dia? Huruf ya, nun, mim dan waw. Yanmu. Ya, nun, mim dan waw. Adghamu ma'a gunnatin, dibaca secara idgham ma'al gunnah. Okey. Semua qurra yang 7 sepakat mengidghamkan nun dan juga tanwin, nun sakinah dan juga tanwin pada huruf yanmu, ya, nun, mim dan waw ma'al gunnah, beserta dengan dengung 2 harakat. Contoh, kita baca famay ya'mal. Mai ni kita masuk 2 harakat, famay ya'mal. Okey. Ataupun nun mati bertemu dengan mim, mimma lillah. Mim masuk idgham dan juga dibaca dengan 2 harakat. Ataupun kita lihat sini, nun mati bertemu waw dan juga tanwin bertemu waw. Kita boleh nampak di sini miu 2 harakat, waliyun 2 harakat juga, miu waliyun wala waqa 2 harakat. Kemudian contoh yang lain, tanwin bertemu nun, yauma idzin nadhirah. Zin 2 harakat. Di sini idgham ma'al gunnah.
Kemudian di dalam matan menyebut wa fil wawi wal ya dunaha khalafun tala, tetapi dikecualikan ya pada huruf waw dan ya, dikecualikan khalaf. Khalaf tidak membaca dengung pada waw dan juga ya. Okey, jadi kat sini huraian disebut khalaf membaca mengidghamkan tanwin dan nun sakinah bila gunnah pada huruf waw dan juga ya. Contoh pada ya biasa kita akan baca dengung 2 harakat, faman ya'mal 2 harakat. Tapi khalaf tidak. Khalaf ni adalah murid rawi kepada Hamzah. Okey, jadi dia akan baca bagaimana? Dia akan baca famay ya'mal, famay ya'mal, famay masuk idgham tetapi tidak digunnahkan, tidak dibaca 2 harakat. Ataupun contoh mana lagi? Contoh waw, waw dan juga ya sahaja kena ingat tu. Contoh di sini waw, bagaimana khalaf baca? Dengung idgham masuk tanpa dengung. Idgham bila gunnah. Miw waliyyu wala waqa. Miw waliyyu wala, dia tidak baca dengan panjang. Kalau kita baca panjang. Miw waliyyu wala waqa. Tapi tidak khalaf. Khalaf tidak membaca panjang pada ya dan juga waw. Kemudian bawah ni menyebut wa indahuma lil kulli azhir bi kalimatin makhafat ashbahil mudha'afi asqala. Bermaksud kat sini bermaksud semua yang kita sebut ni idgham ni sekira mesti berada, syarat dia mesti berada dalam 2 kalimah syarat dia. Kalau berada dalam 1 kalimah, sebagai contoh, kalau berada dalam 1 kalimah, dia kata dia akan baca dengan izhar. Al-zahir bi kilmatin, akan diizharkan sekiranya berada dalam 1 kalimah. Contoh, dalam huraian ini menyebut iza ijtama'at an-nun sakinah ma'al waw awil ya fi kalimah wahidah, 1 kalimah. Wajabal izhar wa yusamma izhar mutlaqan. Jadi nama dia izhar mutlak sekiranya bertemu dalam 1 kalimah. Contoh di sini ditulis nun mati bertemu waw. Nun mati bertemu waw. Jadi kat sini ada 4 contoh je dalam Quran, ada 4 contoh. Nun mati bertemu waw, kita dalam 1 kalimah tidaklah baca panjang. Qinwan, qinwan, izhar mutlak. Kita tak baca qinwan, bukan begitu bacaan kita. Qinwan, dunya ada 4 kalimah lah. Sinwan, dia baca dengan izhar mutlak, kita tak baca panjang. Kemudian seterusnya, bait yang seterusnya kita baca wa inda hurufil halqi lil kulli uzhira ala haja hukmun amma khalihi ghuffala wa qalbuhuma miman ladal ba wa ukhfiya ala gunnatin indal bawaqi liyakmula. Okey, yang pertama kita nak bait atas ni adalah bait berkaitan dengan izhar halqi. Wa inda hurufil halqi, pada ketika bertemu dengan huruf-huruf halqum, maka semua qurra membaca dengan izhar. Apakah huruf-huruf halqum itu? Ala haja hukmun amma khalihi ghufala, ada dalam ni. Tengok dalam ni, yang pertama hamzah ala, kemudian haja huruf ha, hukmun huruf ha, amma huruf ain, khalihi huruf kha, ghufala huruf ghin. Ada berapa huruf ni? Ada 6 huruf halqum. Maka ini dinamakan izhar halqi. Dibaca dengan izhar, yang mana datang pada halqum, maka kita panggil izhar halqi. Contoh kita nak sini. Contohnya wayanhaun, wayanhaun, nun mati bertemu ha, wayanhaun. Okey, kita tak baca panjang. Ataupun tanwin bertemu ain, hakimun alim, hakimun alim, kita tak baca panjang. Okey. Kemudian wa qalbuhuma miman ladal ba, potong sini kat sini kita panggil nama hukum dia iqlab, ditukarkan bunyi itu seolah-olah bunyi seperti bunyi mim sekiranya bertemu dengan huruf al-ba, huruf ba lah. Jadi semua qura sepakat, qura yang 7 sepakat untuk membaca dengan tanwin dan nun sakinah sekiranya bertemu dengan ba, maka bunyi dia seperti bunyi mim dan juga dibaca dengan 2 harakat. Apa nama dia? Nama hukum ini adalah iqlab. Contoh kat sini kita baca mim baini aidihim, mim bai,
Nun mati bertemu ba, dua harakat dan bunyi seolah-olah bertemu dengan mim. Mim baini aidihim, ataupun tanwin bertemu dengan ba, alimum alimum bizatis sudur. Alimum, dua harakat, pada sini tanwin bertemu dengan ba. Kita panggil hukumnya adalah iqlab. Okay, dan yang terakhir kita tengok wa ukhfiya ala gunnatin indal bawaki liyaqmula. Okey, wa ukhfiya, sini kita dah nampak dah hukumnya adalah ikhfa. Ala gunnatin, baca dua harakat, indal gunnah dua harakat, indal bawaki, mana pada huruf-huruf baki, huruf-huruf baki dekat sini. Jadi kita tengok huraian dia. Semua qurra yang tujuh sepakat untuk membaca ikhfa nun sakinah dan juga tanwin dengan membacanya dua harakat gunnah ketika bertemu dengan huruf-huruf yang baki daripada huruf-huruf tadi. Bukan huruf lam ra, bukan huruf ya, waw mim nun, bukan huruf ba, bukan huruf halqum. Bakinya ada berapa? Baki disebut di sini ada wa jumlatuha khamsata asyar, ada 15 huruf, dan juga dinamakan ikhfa haqiqiyan. Mana kat sini kita panggil ikhfa hakiki sekiranya nun sakinah ataupun tanwin bertemu dengan ke-15 huruf ini. Bacaannya adalah panjang dua harakat masuk kepada huruf tersebut. Contoh di sini birihin sor, birihin, dua harakat, birihin sor, hin, dua harakat. Ataupun sini ini tanwin bertemu sad. Ataupun contoh lain, nun mati bertemu qaf di sini, munqalibun, dua harakat nun mati bertemu qaf, ini dinamakan ikhfa hakiki. Jadi setakat itu saja untuk hari ini, iaitu berkaitan dengan hukum nun sakinah dan tanwin yang dipetik diambil daripada kitab Taqribul Mu'ani. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat dan faedah daripada perkongsian kita pada hari ini. Wallahu a'lam. Yang baik pada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang dari diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.